Yang. So kita ada. Are you ready? Kita ada pengumuman penting. Tak penting, tak penting. Eh, penting juga. Tak penting. Are you ready? Dah usah tudung. I'm not ready. To be semalam a mom. Semalam I ready, hari ni tak ready. Semalam I excited gila buat research and non-stop. Tengok YouTube sampai tak tidur. Hari ni tak ready. We gonna be a parent. Hari ni kita nak pergi ambil anak kucing kita. Kalau korang follow kita orang selama ni, korang tahu betapa Aisyah tak suka dan bencikan kucing. I bukan tak suka, I takut. Dari sebelum kahwin pun aku dah mula macam bolehlah kita bela kucing. Send-send gambar kat I. Send gambar, send video kucing cute-cute. Macam bolehlah, bolehlah, bolehlah. No, no, no and no. Even sampai semalam pun, dia still jawapan dia no. Tapi entah kenapa, kita pergi Mid Valley kan. Mid Valley kan ada Pet Wonderland dekat atas tu. Aku pun bawa dia tengok arnab, tengok burung. Okay, mula-mula dia dah nampak dah anak. Eh, kiknya arnab ni, kiknya. Aku macam, oh. Tapi cakap, I tak nak bela lah sebab diorang ni tak smart. Sampai-sampai kat atas, first kucing yang dia nampak, kucing kaki pendek, munchkin. Lepas tu, kucing tu cute gila. Cute gila. Terus, hati dia berubah 360 terus. And actually, dia jual kucing tu RM2,800 tau. Asal macam, Aisyah nak beli. Aisyah nak beli kucing ni macam tu tau. Mula-mula Aisyah, dia excited dekat situ je. Lepas balik rumah tu, dia dah macam dah buat hal di sendiri je. Buat hal sendiri. Dia lupakan lah. Tapi aku tak kisah. Sebab dia dah cakap tadi kan. Tapi you ingat tak boleh duk cakap kan you? Tak payahlah cari-cari. Ya, lupakan je lah. Tak ada rezeki lah. Lepas tu, tiba-tiba, aku pusing belakang. Dia tengah cari juga. Tak habis lagi lah, boy. Lepas tu, kita tak jadi bela munchkin. Sebab ada orang DM, ada orang reply kat musim PQ&A. Macam jangan bela munchkin, nanti orang terseksa. Susah, orang macam kucing cacat je tu kan. Selepas tu, Aisyah pun baca. Dan memang munchkin ni macam kita tak patut bela lah. Sebab dia adalah kucing yang cacat. Dan andai kata kita orang proceed bela sebab dia cute sangat, korang mesti suka kucing tu. Lepas tu korang pun akan rasa nak bela yang sama. Lelah kita menggalakkan breeder untuk menghasilkan kucing yang cacat. Dan betul? Kita akan menyeksa kucing tu untuk jangka masa yang panjang. Betul? Sebab dia adalah, sebab masa kecil memang cute, tak ada problem. Tapi bila dia dah besar, dia akan menghadapi masalah. Sebab dia punya center of gravity tak betul. Dan organ dia semua normal, cuma kaki dia pendek. Betul? Dia tertekan. Nanti dia akan ada masalah jantung, masalah paru-paru. Okay, so, okay. Kita orang decide untuk tak boleh munchkin. Itu je, kita pun tak nak cakap banyak dalam kereta ni sebab hujan bising nanti, klip tak berkualiti, okay? Bersama dengan Pet Shop! Okay, so now kita dah sampai Tesco Damansara sebab kita nak pergi Pet Shop dulu nak beli dia punya apa? Barang-barang keperluan, makanan. So kita nak beli barang-barang kucing. Now hujan lebat gila-gila. Macam manalah kita nak ambil kucing kita ni? Dia tengah chat-chat dengan seller nak cari kat mana. Dia tak jumpa. So kita ikut je jalan keluar. Ikut arrow kot. Kanan-kanan. Tak mungkin kiri. Tu. Yes. Oh, nervous. Hi. Ini memang anak kepada kucing rumah. Saya indoor cat. Memang. Sebelum ni dia makan apa? Yang kena hujan lama sangat. Bye-bye, dia. Tak nak pegang ni, Drai. Amboi! Oh, baby! Ya Allah, sayang! Cute-nya! Cute sangat, kan? Cute sangat dalam gambar tak cute macam ni. Bebe nak nangis. Cute-nya. Tengok. Cute sangat. Sayang. Dia takut. Ya. Dia krampel badan dia. Allah, cute-nya. Dia sejuk. Ya. Dia sejuk sama dia. Tutup ekon. Menggigil badan dia. Kain. Kain tak ada. Sejadah. Tudung, eh. Sejadah. Ke you nak keluarkan peluk dia? You touch her. For the first time. Aisyah tak touch lagi.
lembut ke mulut dia? Lembut. Cantik. Jangan air letak sini. Terus tak bagi pegang wei. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan takutnya Aisyah baik. Eh, tapi dia okey, dia tak miau-miau lah. Biasanya kucing dia tak, bising. Kucing ni memang tak vokal. Senyap. Yes. Eh, tak vokal, sorry. Tak Allah, lembut ya sayang. Nyanyi apa, Bibi? Dia senyap je. Tapi... So, ya, kita letak kamera depan tu, kita umumkan kat diorang. Nampak tak? Eh, sana dah tanya. Yes. So, sekarang kita round way balik. Sambil tu Aisyah tengah duduk search nama untuk dia. Sekarang ni Aisyah macam suka nacho. Kena try lah kan, macam panggil dia, tengok mana dia react. Mawi. Tak nak Mawi. Oh, ya Allah sayang. You yang bawa kereta. I lupa ada kucing. Gaduh. Kenapa korang gaduh? Sebab dia break kucing tergolek. Papi macam nak anjing. Kita kan nak bela anjing, tapi haram. Eh, Pika macam kawan you pula. Pika-chan. Dah lah panggil dia Pika-chan. Goku. Lee lah panggil Lee. Lee je lah, Lee. Lee. Anak Cina. Tak pun. Lan, eh. Lan tak habis-habis. Simba. Nala. Dito. Bagi lah kena mengenai dengan sifat dia. Sushi? Kenapa? Aku suka nama yang bagi. Sushi lah, Pikachu lah. Nomu. Nami. Nami Island. Oh, dia miau. Dia berbunyi. Dia miau. Nami? Oh my god. Okay, lock. Confirm. Ya, yeah, dia suka. Meremang tu. Dia dengar tak dia miau? Dengar. Halus, dua kali tu. Cukup untuk, okey. Okey dah, nama Nami. Dia Nami. Nami. Korang saksikan sendiri dia setuju. Wow, betul-betul. Harap dengar dalam tu. Dua kali, kita sebut sekali dia miau kan. Lepas tu kita macam, hah? Lepas tu dia tak ada miau. Lepas tu kita panggil sekali Nami kan, dia miau lagi sekali. Wow, nama kucing kami adalah Nami. Nami, we gonna go home. Kita duduk rumah baru, rumah besar sangat-sangat. Woo. Nami boleh masuk mana-mana bilik. Wah, wah. Semalam, ini tak boleh. Dah jumpa. Nami kecuali boleh masuk mana-mana bilik. Bila kita sebut Nami, dia aktif lah, yang. Dia tengok luar, dia curiga. Curiga. Nami? Nami boleh masuk mana-mana bilik pun. Kecuali bilik tudung, okay? Because kita tak nak tudung customer rosyak. Nami, listen here. Perempuan ni nama dia Aisyah. Wah. Ini Muhsin, eh, suami I. Nami berak dalam jamban ke, nanti kita ajar you macam ni nak berak dalam jamban. Tau? Nami doakan kita orang murah rezeki supaya Allah sayang kami. Tau Nami? Nami boleh cakap dengan malaikat ke? Boleh doa Nami makbul. Nami doa untuk kita orang. Tiba-tiba cakap jawab bodoh. Memang dengan kucing automatik jadi bodoh. Dah sampai rumah kita. Dia tengok je you. Masuk rumah. Welcome to your new house. Wow. Wangi dia. So cute. Wangi. Wangi. Tuan dia baru mandi kan? Nak wangi ni kau ni. Hello, my name is Nami. And I am 2.5 months old. Ada respon. Okay, so jom. Tu asal baca, kita kena biar letak dia kat ruang kecil. Betul. Supaya dia tak overwhelm. Buka pintu. Buka lah. Tak nak. You buka. Buka lah. Ciao. Tu dia dah start dah tu. Dia dah start main dah. Ece. Ooh, first step in this house.